Vocabulary learning. Three-letter words. Car. C-A-R. Car. Fan. F-A-N. Fan. Bed. B-E-D. Bed. I-E-Y-E. I. Hen. H. E. N. Hen. Mug. M. U. G. Mug. Egg. E. G. G. Egg. Cap. C. A. P. Cap. Pen. P. E. N. Pen. Gun. G. U. N. Gun. Fox. F. O. X. Fox. Tub. T. U. B. Tub. One. O. N. E. One. Bun. B. U. N. Bun. Cow. C. O. W. Cow.